Selamat pagi, selamat petang dan selamat malam kepada semua rakan setia Cina. What is one? Bersama saya Wan Fira 17 pada hari ini. Satu review special kepada tuan-tuan dan puan-puan. Okay, set pressing high power 56mm yang berada di hadapan kita pada hari ini. Yang agak complete dah senang, saya bagi tahu. Okay. So, tuan-tuan dan puan-puan, hari ini review yang baguslah, okay, untuk tuan-tuan dan puan-puan yang mana pakai ES5 High Power di luar sana, kerana terlalu banyak request dah, okay, daripada kita punya customer-customer. Bosku, takkan jual set racing tanpa head racing? Okay, bosku, jual head racing buatlah sekali dengan hyper clutch. Okay, so walau bagaimanapun, hari ini kita nak buat satu review kepada tuan-tuan dan puan-puan, set racing yang complete untuk tuan-tuan dan puan-puan. Okay, standard modi lah. Yang ni bukan J-Rod dan sebagainya. Yang ni complete standard modi yang untuk tuan-tuan dan puan-puan boleh ada untuk jentera tuan-tuan dan puan-puan. Okay, so spek ini bukanlah spek J-Rod. Spek ini adalah spek untuk kita long distance, jalan jauh, log throttle. Okay, so ini bukan set racing yang just main 1 kilo, 2 kilo, 5 kilo. Okay, itulah perkara yang saya ingin sampaikan dulu. Walau bagaimanapun, sebelum kita nak start kita punya review kita satu persatu pada hari ini, barang racing yang kita ada di hadapan kita pada hari ini, diingatkan kepada tuan-tuan dan puan-puan, kita bukan just review sahaja, malah kita juga menjual barangan ini. Jadi kalau tuan-tuan dan puan-puan nak dapatkan barangan-barangan ini daripada kita, tuan-tuan dan puan-puan boleh terus WhatsApp kita di talian 0136031753, 0136031753. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, berdasarkan nombor telefon yang telah saya bagi kat tadi, tuan-tuan dan puan-puan boleh tanyakan beberapa soalan daripada kita, no problem. Soalan-soalan yang tuan-tuan dan puan-puan boleh tanya adalah, bosku, apakah main jet pada jet yang sesuai dengan spek saya ni, 53mm ES5 Dream? Bosku, apakah modifikasi yang patut saya buat untuk saya nak buat drag foot jalan jauh, okey, nak bagi laju pick up sikit? Boleh tanyakan kepada kita, bosku, carburetor apa yang sesuai dengan spek saya 57mm ni pun boleh. Okey, apa-apa saja soalan yang berkaitan tentang automotif, tuan-tuan dan puan-puan boleh tanya kita di nombor telefon tersebut. Baik, tuan-tuan dan puan, sekarang ni kita pergi satu persatu tentang barang racing yang kita ada pada hari ini. Baik, okey, first sekali saya bagi tahu, ini adalah untuk ES5 High Power. Okey, ES5 High Power. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan, ES5 ni kita ada 4 jenis. Okey, ES5 High Power. Okey, yang paling first model sekali, EFI High Power, di mana bloknya pakai material besi. Yang kedua, kita ada EX5 Dream 100. Okey, selepas keluaran High Power ni, kita ada satu EX5 Dream 100, model yang baru sedikit, di mana komponen enjin dia tu sudah di-upgradekan daripada segi bahagian clutch, bahagian crankshaft, bahagian blok. Okey, sudah di-upgradekan sedikit daripada model yang lama. Sama EFI tetapi model Dream, dan juga yang sebelumnya adalah model High Power yang kita buat review pada hari ini. Selepas itu, kita ada ES5 Class 1. Okey, ES5 Class 1 itu juga EX5. Okey, tetapi Class 1 ini mempunyai position enjin hadapan yang lebih panjang dan komponen enjin dia sama macam ES5 Dream. Okey, so pada bahagian head block, enjin ES5 Class 1 sudah dipanjangkan lagi. Maksudnya pada bahagian block, ES5 Class 1 lagi panjang daripada Dream dan juga High Power. Sebab itulah Class 1, walaupun block piston sama saiz macam ES5 Dream, okey, tetapi dia hanya 110cc. Kerana saiz piston ni main peranan tau. Saiz piston dan juga panjang stroke main peranan dalam cc, okey, motosikal kita. So Class 1 adalah ES5 yang sudah di-enhancekan untuk blok yang lebih panjang. Dan kita ada satu lagi, ES5 Dream 110, di mana ES5 yang model baru tu lah. Okey, ES5 model yang terbaru yang ada di pasaran kita sekarang ini. Okey, so ES5 Dream itu pun ada dua jenis. Okey, satunya model ES5 Dream 110 carburetor, dan yang paling terbaru sekali adalah ES5 Dream 110 FI fuel injection. Okey, so ini adalah set racing yang paling awal sekali. ES5 paling awal, iaitu ES5 High Power. Kalau nak ES5 Dream, tak ada masalah, kita juga ada set sebiji macam ni untuk ES5 Dream. Okey, so tuan-tuan dan puan-puan, walau bagaimanapun, kita teruskan daripada kiri ke kanan kita punya review kita pada hari ini. Baik, first sekali kita ada dekat sini adalah satu clutch plate daripada Racing B. Kalau tuan-tuan puan-puan tengok dekat sini, clutch plate ini didatangkan 3-in-1. Apakah yang dimasukkan dengan 3-in-1? 3-in-1 itu adalah clutch plate yang didatangkan sekali dengan spring dan juga gasket. Itulah sebab dia dipanggil dekat situ clutch set Racing B ES5 3-in-1. Okay, so saya nak beritahu dekat sini, kenapa Racing B clutch plate ini kita sangat sarankan kepada tuan-tuan puan-puan. Kerana
dia punya sertifikat yang dia telah dapat di belakang ini. Okay, dia mengikut semua piawaian pengguna. Okay, di mana dia ada Japan quality, high quality product, advanced technology, high standard material. Yang itulah yang bagus yang berkaitan tentang barang Racing B. Kualiti yang tuan-tuan puan boleh dapat daripada brand Racing B. Kalau tuan-tuan puan dapat brand ini original daripada punya supplier ataupun seller yang boleh jual barang Racing B yang original ni, tuan-tuan puan akan dapat material yang sangat bagus. Okay, saya bagi tahu kepada tuan-tuan puan. Okay, Racing B ni, clutch ni apakah function dia? Function dia adalah untuk meningkatkan respon engine. Di mana dia punya clutch plate ni pada bahagian gigi-gigi dia tu, okay, dia sudah di-upgradekan materialnya kepada yang lebih grip. Okay, yang lebih grip. Bila dia di-updatekan, didapati barang dia sudah di-upgradekan, di-enhancekan, ditingkatkan kualitinya, maka itu akan menyebabkan respon engine kita tu meningkat lebih banyak dan lebih bagus daripada clutch plate yang standard. Okay, yang Racing punya ni, mereka buat barang yang boleh meningkatkan lagi prestasi engine. Okay, so pick up dan juga top speed boleh ditambahkan just hanya menunggang clutch plate. Kepada sesiapa yang dah rasa motor diorang, motor tuan-tuan perempuan tu lah, okay, dah rasa macam tersengguk-sengguk. Okay, gear tu tersengguk-sengguk boleh jadi dua sebab. Satu tersengguk disebabkan clutch, satu tersengguk disebabkan carburetor. Okay, kena tengok tuan yang tu. Okay, so kalau dah rasa nak masuk gear susah, dia rasa ada delay, dia rasa ada clutch slip, bolehlah tukar clutch plate Racing yang baru. Yang kedua kita ada dekat sini adalah gasket top daripada Apple dekat sini. Okay, so gasket top daripada Apple, kalau tuan-tuan tengok dekat sini, ES5 56mm size gasket. Okay, so tuan-tuan perempuan boleh tengok dekat bahagian belakang ni. Okay, so bahagian ini dia menggunakan getah, material seperti getah. Kenapa dia menggunakan material seperti getah sebenarnya? Okay, saya nak jelaskan kepada tuan-tuan perempuan. Dia menggunakan material tersebut adalah disebabkan untuk mengelakkan kebocoran berlaku. Okey, kalau tuan-tuan perempuan nak tahu, okey, Racing gasket ini sudah di-upgradekan dia punya material dia dengan menggunakan new sponge coat material dengan asbestos free warranty. Okey, maksudnya dia dah tak berhabuk, dia dah tak cepat mudah bocor. Okey, itu yang bagus kita recommendkan. Di antara brand yang recommendkan kepada tuan-tuan perempuan adalah gasket daripada Ashoka, gasket daripada FCCI, gasket daripada Apple. Okey, dan juga brand-brand yang lain lah seperti Garris dan sebagainya. Ada gasket yang kita tak rekomendakan kepada tuan-tuan perempuan. Tapi kalau tuan-tuan nak tanya kepada kita, gasket-gasket yang tuan-tuan perempuan beli tu okey atau tidak, boleh, tak ada masalah. Okey, so tuan-tuan perempuan, bukan sekadar tu, kita juga ada satu CD Racing daripada BRT untuk kita punya set Racing kita pada kali ini. Baik tuan-tuan perempuan, kalau tuan-tuan perempuan pernah tengok dulu, kita buat satu review khas untuk CD BRT sahaja, dan juga untuk coil Apido sahaja, dan juga untuk CD BRT dan juga coil Apido dalam satu review kita di dalam video di channel YouTube Warizat ini. Okey, kita dah jelaskan kenapa kita sangat sarankan tuan-tuan dan puan pakai CDI daripada BRT ini. Okey, saya buka packaging ini dulu. Okey, kalau tuan-tuan puan perasan dekat dalam tu, kita ada satu manual book seperti ini. Okey, manual book ni dia menyertakan semua jenis apa-apa informasi yang berkaitan tentang BRT. Okey, saya buka. Dia sebenarnya dia file yang besar, okey. Dia tunjuk tentang barang-barang yang dia jual, CDI. Dekat sini dia tunjuk tentang combustion, dia tunjukkan kepada dyno dekat sini. Okey, tuan-tuan puan boleh tengok full lah. Okey, dekat sini pun ada switch-switch yang tertentu, tuan-tuan puan boleh refer. Okey, itu yang bagus dia. Yang kedua, CDI BRT ni macam ni. Okey, so tuan-tuan puan boleh tengok dia punya material, dia punya quality. Okey, ini adalah soket dan dalam dia ada 5 pin. Okey, ini bahagian belakang dia tu. Okey, so saya nak bagi tahu dekat tuan-tuan dan perempuan, okey, berkaitan tentang BRT yang kita jual ini. Okey, kalau tuan-tuan dan perempuan perasan, kalau sale sahaja di online ataupun di mana-mana tempat, kita boleh dapatkan BRT ini dengan harganya sangat murah untuk model GF5. Okey, saya nak bagi tahu dekat tuan-tuan dan perempuan supaya berhati-hati, kerana tuan-tuan dan perempuan boleh beli CDI tersebut, tetapi berhati-hati jika tuan-tuan dan perempuan ingin menggunakan CDI ini untuk berjalan pada long distance. Okey, kerana apa? Saya nak bagi tahu siap-siap. Okey, kepada CDI, bukan CDI BRT yang terjual ni ya. Bukan yang ni. Yang di luar sana yang dijual harga yang murah yang tuan-tuan pun boleh tengok. Okey, kerana CDI yang kita jual ni bukan murah atau mahal, sebab ini daripada GR Racing. Yang CDI dekat luar sana yang online punya selling yang boleh dapat dengan harga RM20 kalau tak salah saya. Okey, yang tu tuan-tuan pun kena berjaga-jaga kerana material yang digunakan adalah sangat-sangat bahaya, butuh untuk shock dan tak tahan panas. Okey, so bila tuan-tuan pun travel in long distance, contohnya pergi konvoi, contohlah 100km pun cukup. Okey, dia long distance punya travel. Okey, untuk pergi sahala sahaja, balik lagi 100km, maksudnya 200km untuk konvoi kita. If berlaku CDI yang tuan-tuan pun beli harga RM20 online di luar sana, pop, shot, kong, mati. Motor tu takkan boleh hidup. Okey, selagi mana tuan-tuan pun tak cari CDI pengganti untuk hidupkan balik motor tu.
Ha, okey. So itulah dia punya bahaya kalau tuan-tuan puan beli yang murah kerana motherboard dan juga sistem yang digunakan adalah biasa sangat. Okey. Saya nak bagi tahu kepada tuan-tuan puan dulu. BRT ni, okey. Untuk pengetahuan tuan-tuan puan, dia banyak penghilang di Malaysia. Okey, kerana BRT yang tuan-tuan puan tengok dan juga boleh tengok dekat dalam internet itu semuanya daripada Malaysia, bukan daripada Indonesia. Okey, BRT ni original dia tu asal daripada Indonesia. Indonesia ni yang create BRT ini ataupun Bintang Racing Team. Okey. So bila Malaysia mengeluarkan CDI mereka yang seperti BRT ini, ada penghilang-penghilang banyak tau. Bukan satu penghilang saja yang buat CDI BRT ni, banyak penghilang. Okey, penghilang daripada brand apa pun kita tak tahu. Kadang-kadang yang kita akan cepat confuse. Eh, yang mana satu ini daripada kilang mana, yang tu daripada kilang mana, kita tak tahu. Okey. So kita dapat CDI ini daripada GR Racing. GR Racing, tuan-tuan dan puan tahu, memang specialized in racing part. Okey, dia ada buat head racing, dia ada buat block racing, dia ada buat apa-apa sahaja jenis barang racing. Sama seperti Espada, semua barang yang berada di hadapan kita ni yang memang terkenal dengan barang motosikal racing. Bila kita dah kenal barang yang tersebut, kita tanya dengan GR Racing, harga CDI ni bukanlah murah. Okey, BRT yang berada di hadapan tuan-tuan dan puan ni, okey, bukan RM20, bukan RM30, bukan RM40, bukan RM50. Okey. Dan kita tanya, kenapa CDI BRT ni mahal daripada yang lain dan apakah dia punya pros and con? Okey, so bila kita dengar daripada GR Racing, dia explain satu persatu. Okey, berkaitan tentang BRT Racing, rupanya BRT ini dalam dia tu motherboard dia tu, dalam CDI kita ni ada motherboard, okey, ada motherboard chip elektronik petak tu, okey, yang dibuat daripada GR Racing sendiri. Ha, okey. So bukan daripada brand-brand yang lain. Okey, kadang-kadang kita tak tahu penghilang daripada mana yang bukan specialized in barang racing pun buat CDI ni untuk dijualkan di pasaran. Okey, jadi saya sarankan tuan-tuan puan berhati-hati. Kita dapat daripada GR Racing confirm barang ini daripada barang racing dan dia buat untuk ketahanan long last span. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan, saya juga pakai CDI ini dan ini sudah tahun kedua saya pakai CDI ini, okey, kepada Demok Evo ZR. Saya tanpa ada sebarang masalah dan juga kong. Jadi ketahanan dia tu terjamin. Okey, so kita ada dekat sini Hyperclutch. Okey, Hyperclutch, sebelum kita pergi ke Hyperclutch, kita nak bagi tahu dulu fungsi untuk CDI Racing adalah untuk kita unlockkan off, untuk kita lajakkan lagi setiap gear kita tu dan juga untuk kita meningkatkan api. Macam mana api tu kita akan explain sekejap lagi. Okey, so dekat sini kita ada Hyperclutch daripada King Drag. Kalau tuan-tuan pun boleh tengok dekat situ, ini adalah Hyperclutch yang didatangkan sekali dengan 5 spring. Okey, untuk pengetahuan tuan-tuan puan, kita ada satu review khas, tuan-tuan pun boleh tengok Hyperclutch ni. Apakah fungsi Hyperclutch? Adalah untuk kita meningkatkan lagi grip. Yang ni dah tingkat grip dah. Yang ni meningkatkan pressure. Okey, yang ni meningkatkan pressure di mana ada 5 spring, yang standard 4 spring ya. Ini 5 spring, dia tingkatkan lagi special tekanan kepada clutch plate ini. Okey, bila meningkatkan lagi pressure dan juga tekanan, clutch plate ini boleh bertindak dengan lebih efektif. Yang ni sudah meningkatkan respon, yang ni lebih meningkatkan respon jika digabungkan kedua-duanya. Ha, okey. So walau bagaimanapun Hyperclutch, kita ada 5 spring, kita ada 6 spring, bergantung kepada customer kita lah. 5 spring sudah mencukupi, bergantung kepada brand. Ada brand yang 5 spring tak berapa keras, ada brand yang 5 spring agak keras. Ramai tanya saya, bosku, 5 spring ni boleh ikat ke setiap skru ni dekat dalam ni? Okey, dia nanti tak terlalu kuat ke? Jawapannya ialah spring yang diberikan tu memang keras daripada yang standard. Tetapi still, kita boleh masuk gear dan juga drop gear. Taklah sampai keras nak tekan sangat susah. Bukanlah. Okey, still keras daripada standard tetapi bukan in huge different. Okey? So itulah fungsi Hyperclutch. Dan kita ada cam dekat sini, cam racing daripada GTC. Okey? Cam racing daripada GTC, sudah kita ada buat review yang khas untuknya. Fungsi high cam, okay, cam yang diberikan dekat situ ialah high cam. Fungsi high cam adalah untuk kita lajak top speed. Okay, low cam untuk pick up, high cam ni adalah untuk kita lajak top speed. Ha, okay, kalau nak tengok dengan lebih jelas berkaitan tentang camshaft GTC, apa yang bagus dia sampai boleh ada pick up dan juga top speed, tengok dekat kita punya review camshaft daripada GTC untuk motor EF5 di channel Warrior. Okay, so kita ada dekat sini Quay Racing daripada Apido. Okey, kalau tuan-tuan puan tengok dekat sini, ini adalah Quay Racing daripada Apido dan Apido yang digunakan dekat sini adalah menggunakan material yang sangat baguslah. Kabel yang digunakan pun adalah kabel racing, boleh tengok dekat situ. Okey, ada tulis racing kan. Okey, dan kabel menggunakan high current kabel. Okey. Kat mana saya nak tunjuk ah? Dia ada dekat belakang ni sebenarnya. Okey. Belakang kabel racing tu. So walau bagaimanapun, tak ada masalah, kita pernah buat satu review khas berkaitan tentang coil ini. Tuan-tuan pun boleh tengok dekat kita punya
channel YouTube kita. Okay, kita review CDI, BRT dan juga Kuat Apidu. Kenapa dua ni? Sebab dua ni gandingan yang terbaik. Okay, untuk prestasi api dan juga kestabilan api tersebut. Okay, sebab tu lah kita sarankan kalau nak ambil coil Apidu mestilah ambil sekali dengan CDI BRT. Kalau nak ambil CDI BRT mestilah ambil sekali dengan Kuat Apidu. Kerana dua benda ini memainkan peranan dalam bahagian api di dalam enjin kita. Okay, coil ni ada dekat mana? Kepada sesiapa yang tak tahu, coil itu selalunya disangkutkan kepada bodi kita dan juga wire itu disambungkan kepada plug racing kita. Okey, inilah yang penghantar api kepada enjin kita, kepada plug kita yang ditembak di dalam kebuk pemekaran tu. Semakin tebal tuan-tuan puan guna copper yang digunakan dekat dalam tu, semakin tinggilah api yang boleh dihantar. Semakin tinggi api yang boleh dihantar, semakin banyak pemakaran yang tuan-tuan puan boleh buat dalam kebuk pemakaran. Sesuai kepada blok yang dah upgrade. Okey. Untuk CDI dan juga coil racing ni lah. Okay, habis barangan kat bawah, kita tengok barangan yang dekat sana pula. Okay, carburetor dekat sini, kita ada carburetor daripada HTM NSR150. Semestinya kalau dah ada spek yang berada di hadapan kita seperti ini, tuan-tuan dan puan mesti kena pakai carburetor NSR150. Okay, kenapa? Sebab kenapa kena pakai NSR150? Kerana head sudah besar. Sebenarnya head dekat situ adalah saiz 2428 daripada MDS. Blok sudah 56mm. Carburetor yang kita suggestkan adalah carburetor NSR150. Kalau kita tunjuk dekat sini carburetor HTM tadi kan. Okey, kenapa kita sarankan carburetor daripada HTM NSR150? Okey, kalau tuan-tuan dan puan tengok, first kali impression daripada segi dia punya kotak dia. Okey, so ini adalah kotak dia. Okay, ini adalah NSR150. Okay, nampak recommended price RM208. Okay, so kalau kita pasang dekat sini, okay, jangan risau carburetor ni harga RM208, harga dia lebih murah. Okay, kita dapat daripada supplier. So itu adalah recommended price yang sangat tinggi sebenarnya. Okay, so kita jual dengan harga lebih murah lah. Okay, bukan tanda yang kita dapat barang tak ori, tetapi kita dapat murah, kita boleh jual murah sebab kita bukan jual siap pemasangan. Okay, so kalau tuan-tuan pun boleh tengok dekat sini, kalau kita unboxing dia pun, dia rasa macam kita unboxing gaming punya device lah. Okay, so boleh tengok dekat sini carburetor HTM NSR150. Okay, nampak? Kenapa kita sarankan brand daripada HTM? Kerana sebelum ini kita ada try buat pemasangan untuk kita set lah. Rupanya HTM ini di antara brand-brand yang senang set daripada brand-brand yang lain dekat pasaran sana. Kita banyak sebenarnya brand-brand carburetor ni. Di antara ni ialah Saku, Espada, HTM sendiri, API yang kita try tu, yang kita review tu dan recommended jugalah. API dan juga HTM ni recommended lah. Espada pun sekali. Lepas tu kita ada brand daripada Honda, kita ada brand, banyak brand sebenarnya carburetor ni. Okay, so di antara brand yang okay, HTM, API, Espada, itu di antara brand yang kita recommended lah. Okay, so NSR150 carburetor. Dan kita ada dekat sini adalah satu. Okay, ini adalah head cap dan ini adalah headset daripada MDS saiz 2428. Headset complete. Okay, headset complete. Okay, daripada MDS untuk spek 2428. Nampak? Kalau tuan-tuan memperasan kat sini, bahagian dalam semua dah siap roka arm, camshaft racing. Okay, sebenarnya camshaft dah ada dekat dalam ni, tapi customer kita order lagi satu camshaft. Okay, itu tak ada masalah. Okay, kerana customer kita prefer untuk nak pakai camshaft GTC, silakan, tak ada masalah. Tukar camshaft racing ni, pakai camshaft racing yang tu, tak ada masalah. Okay, so kalau tuan-tuan puan tengok sekali lagi, kalau nak tengok satu review khas untuk tentang head ni pun boleh. Okay, kerana setiap barang ni kita dah buat satu review khas untuk tuan-tuan puan tengok. Okay, ini just kita review just set racing ni kan. Okay, so dah siap dengan roka arm racing, dah siap dengan spring racing, dah siap dengan cam racing dan juga head complete, siap penutup ni sekali. Okay, just balik PNP sahaja, tak perlu cari barang tambah. Kerana kat luar sana kadang-kadang kalau kita dapat, tengok lah. Okay, seller-seller lebih prefer untuk sell brand-brand ni lah, lebih prefer untuk sell just hit kosong saja, hit siapa dan juga cam. Okay, boleh tengok dekat bahagian 24 untuk exhaust, 28 untuk carburetor. Okay, so ini adalah set racing. Okay, head racing saiz 2428 daripada MDS. Kenapa kita sarankan brand daripada MDS? Kerana, okay, tuan-tuan dan perempuan, check out dekat kita punya YouTube channel video khas untuk head racing 2428 daripada MDS. Okay, so last but not least yang kita ada dekat sini adalah satu headset yang berat, kerana blok high power ni berat, daripada Espada. Okay, tak percaya brand daripada Espada, tengok marking dekat blok sendiri tu, Espada. Okay, original.
Okay, kalau tuan-tuan perasan, MDS pun ada marking kat situ. Maksudnya barang kita dapat ni original. Nak tahu original, tengok marking dekat bahagian blok, dekat bahagian head dia tu. Okay, kalau ada MDS marking, maksudnya original. Saya akan tunjuk sekali lagi, sekejap lagi lah. Okay, so sama seperti blok pun. Saiz 56mm berserta dengan piston high compress dekat sini. Okay, itu bagus brand Espada ni. Dia sertakan sekali dengan high compress punya piston. Kalau tengok pada bahagian tepi, boleh tengok bojolan tinggi pada bahagian piston dia ni. Okay, dah disiapkan dengan pocket valve. Okay, kenapa brand Espada? Okay, brand-brand yang okay kita dah review dah pun dalam YouTube. Tuan-tuan pun kena tengok je. Okay, Cozy, Espada, Daiesho, Racing B. Di antara brand-brand yang bagus lah. Okay, kalau tuan-tuan dah dapatkan barang-barang racing untuk high power. Okay, so kita tunjukkan sekali lagi MDS ni ada chalk marking. Okay, nampak? MDS! Okay, original. So, tuan-tuan dan puan, saya rasa sampai di sini sahaja apa yang saya ingin tunjukkan kepada tuan-tuan dan puan. Okay, berkaitan tentang set racing yang berada di hadapan kita pada hari ini. Complete set seri head yang complete lah. Okay, so tuan-tuan dan puan dapat terus pasang, memang cantik lah. Tapi untuk 56mm tak terus pasang, dia kena buat lubang crankcase engine. Kena besarkan lubang crankcase engine, kena rebob. Okay, kena beli engine. So tuan-tuan dan puan, kepada yang berminat, boleh terus PM kita di talian 013-603-1753, 013-603-1753. Di situ tuan-tuan dan puan boleh bertanyakan semua soalan seperti mana saya telah mention di awal video tadi, dan boleh buat order dengan kita. Jangan lupa untuk like, subscribe dan share video ini, kerana itu membantu support channel Warizon ini untuk berkembang dengan lebih jauh, lebih besar. Baik tuan-tuan dan puan, terima kasih kerana menonton video ni. Jangan lupa juga untuk menekan butang bell tu lah, untuk setiap notification video baru ni sampai yang kita upload di sini Warizon. Yang setiap hari kita upload satu video ni akan masuk ke dalam info minta penerupan, dan tuan-tuan pun boleh tengok masa-masa relax kan, boleh tengok, boleh layar juga. Baik tuan-tuan dan puan, jumpa lagi dalam video. Sekian, terima kasih. Bye-bye bosku.